Ya. Coba ini deh, Abang. Abang Faldi. Dadah. Ulang tahun kita hari ini. Yo, masuk. Ayo. Masuk kawan-kawan semua. Maju. Sini dek kis. Cuba pakai lagi. Duduk bagus. Hey, dadah dulu. Dadah adik Dini. Halo kawan. Coba bilang halo kawan. Bilkis. Enggak memang gitu nih, aku pun empat gini. Dudukin bahasa. Kis. Dadah. Kawan. Abang Faldi. Dadah. Faldi. Sini dikis. Faldi. Foto. Enggak lah, tadi dek. Nih,